kehadiran wartawan Squad TV di PSS SK Kuala Dengan. Pada hari ini, saya ingin berkongsi mengenai norma baru yang perlu dipatuhi oleh semua warga Squad. Sebelum ke sekolah, ibu bapa perlu memastikan suhu anak-anak tidak melebihi 37.5 darjah Celsius. Semua murid perlu hadir ke sekolah mulai jam 7 pagi hingga 7.40 pagi. Murid-murid hanya dibenarkan memasuki kawasan sekolah melalui pintu pagar hadapan sahaja, manakala pintu pagar belakang pula dikhususkan khas untuk murid PPKI. Sebelum masuk ke sekolah, murid-murid perlu beratur dan menjaga jarak sosial yang telah ditetapkan untuk diperiksa suhu. Setelah diimbas suhu badan dan dicatat bacaan, murid boleh bergerak masuk ke kawasan sekolah. Sila cuci tangan dahulu di tempat yang telah disediakan sebelum masuk ke kelas. Tolong ikut arah anak panah yang telah ditetapkan sepanjang laluan pejalan kaki. Murid perlu bergerak terus ke kelas dan tidak dibenarkan berada di kawasan lain selain daripada kawasan kelas. Semasa berada di dalam kelas, duduk mengikut susunan peranti yang telah ditetapkan dan jaga penjarakan sosial. Ingat ni kawan-kawan. Semasa rehat, murid boleh makan makanan yang telah dibekal daripada rumah atau membeli makanan di kantin sahaja. Murid yang hendak membeli makanan di kantin, tolong ikut arah anak panah yang telah disediakan. Setiba di sini, murid perempuan perlu mengikut laluan di belah kiri, manakala murid lelaki pula perlu mengikut laluan di belah kanan. Selesai membeli makanan, naik semula ke kelas mengikut laluan yang telah ditetapkan. Di dalam kelas pula, tolong jaga kebersihan kawasan masing-masing. Sebelum pulang, pastikan kawan-kawan membersihkan meja masing-masing tau. Murid-murid tidak dibenarkan lagi berada di kawasan sekolah selepas tamat sesi persekolahan.
Yang terakhir, tolong jaga penjarakan sosial semasa menunggu ibu bapa mengambil pulang. Sekian sahaja perkongsian saya untuk kali ini. Jom sama-sama kita amalkan norma baru. #kitajagakita. Bye!